Tati, mă bucur că am părere la tine. Jadi saya ingin menasihatkan sekali lagi, tuan-tuan kalau ada apa-apa masalah boleh hubung. Kita ada polis daripada Cawangan Polis Pelancong Kuala Lumpur dan juga daripada IBD Dan Wangi. Tadi oleh Fatah Amin tadi, Fatah Amin lagi. Ada ibu. Kalau nak nombor telefon minta dekat belakang eh. Jadi saya tak tahu nombor telefon dia. So teruskan beri kerjasama dan sokonglah kita punya brother Vasquez kita eh. Berilah sekejap mungkin. Satu lagi, betul tak? Satu lagi.